khabar? Belanja shred sikit. Hi Vu Fui Ku, live from China. Thanks for watching. Apa khabar Vigneshwaran? Hey everyone, terima kasih kerana menonton. Hari ni saya nak kongsi sedikit sebanyak sebab ada beberapa orang tanya saya macam mana nak harmonize. How do you harmonize part gitar kalau let's say nak main dua gitar ataupun nak main satu gitar tapi dengan dua note. So let's, jom kita mula dengan kita ambil satu scale. So let's take a scale. Contohnya let's take A natural minor. Okay, and type live. Kalau menonton live, whoever is watching live, type live dari mana menonton. Okay. Okay. So please type where you watching live dari mana. Kalau daripada KK ke, daripada Sarawak ke, Jepun ke, China ke, Brunei ke. Okay, type. So kita ambil ni A B C D E F G A, then A B C D E F G A, A B C D E F G A. So satu cara kita boleh harmonize, kita ambil note, tiga note rendah daripada dia. Katakan kita dekat note E dalam key ni, kita ambil note C. Lepas tu kita main dua-dua tu sekali. So E dengan C, D kita main tiga note bawah dengan B, C kita main dengan A. Lepas tu D kita main dengan A. Harmony boleh dalam arpeggio dan juga boleh just in dalam interval. A F G E F D. Lepas tu E, D, C. So kalau kita mainkan tu, ni semua dinamakan diatonic thirds. Artinya tiga note, jarak tiga note. So kita dapat, so we get this. Okay, C dengan E, B, D, A, C, G, B, F, A, F, A, E, G, D, F, and C, E. Itu saja. Saya belum belajar lagi dua part lagu dia. Okay, so kita dapat. Kita boleh buat tu di semua bahagian gitar. So kalau saya buat tu dekat sini, satu cara kita boleh harmonize. So kalau kita ambil melody contohnya, kita boleh buat. Kalau kita buat, atau kita boleh buat, kita boleh buat. Okay, atau kita boleh buat let's say. Jadi apa-apa melody yang kita boleh cari, kita boleh harmonize dalam diatonic thirds macam ni. Ini satu cara dia. Satu lagi cara yang kita boleh buat adalah kita buat dalam interval 6. Artinya jarak dia 6 note dalam key yang diatonic tu. Kalau kita ambil E. Uh,
Amy Rahimi, strumming funk, boleh tunjuk sikit. Satu satu idea funk yang I can show you is kalau kita ambil chord E7, E9, 7, 6, 7, 7, 7, lepas tu kita strum 16 note. Sedikit funk. Faizal Abdullah, untuk harmonize part, interval sama dengan main part atau tak perlu interval main part asalkan bunyi sedap? Kalau kita, okay, jawapannya asal sedap. Sebab kadang-kadang interval tu boleh berubah. Ada orang, contohnya kalau kita ambil satu melody kan, kita boleh buat semua thirds. Tapi kita boleh buat contohnya turun, sorry, boleh juga tu turun bawah, dia contrary motion, dia satu note turun menurun, satu note naik. Itu lebih mendalam lah. Muhammad Hasnizam tanya, maaf cikgu, lari tajuk, saya nak belajar keyboard. Ada tak tips cikgu? Chord keyboard pun lain. Belajar dengan keyboardist. Actually chords dia sama, cuma voicing dia lain. Jadi saya ada student saya yang main keyboard, main piano. Tapi saya ajar mereka macam mana improvisation dengan composition. But actually belajar main basic keyboard saya tak boleh ajar sebab itu bukan bidang saya. But tip saya is, to be honest, my tip will be study with a good pianist atau keyboardist. Sejujurnya lah, pergi cari satu cikgu yang bagus and learn with someone yang can play in the style yang you nak main. Jadi tak semestinya nak belajar classical ke dulu, mungkin nak terus nak belajar reggae keyboards or something. Boleh, just cari someone yang boleh main that style. Ya, dekat Singapore, one of my teachers, apa nama dia, Nicole Lee, dia dulu ajar dekat ICOM, dia mengajar di Singapura. I guess sekarang dia mengajar online jugalah. She's very good teacher kalau buat piano, keyboards. Dan actually sekarang sebab online kan, you boleh belajar dengan mana-mana keyboard player atau pianist yang mengajar online. Tak semestinya apa, tak semestinya dia dekat Malaysia. Tadi ada comment something. Ya, yeah, Rose Exemicado, rupanya banyak lagu pakai diatonic thirds. Banyak, sungguh banyak. Okay, satu lagi interval is diatonic 6. Ni last thing saya nak tunjuk hari ni, okay? Sebab dah gelap sini. So let's say kita buat kan, E turun 6 note. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lepas tu sini. Syah Jahan Afris, saya tak nak main lagu Smoke on the Water. And the reason is, bukan saya tak nak main lagu Smoke on the Water je, saya selalunya tak nak main lagu copyrighted dekat Facebook. Sebab lagu-lagu copyrighted ni, nombor satu saya tak tahu part lagu, part lead dia, jadi saya tak dapat mainkan. Dan kalau saya tahu pun, saya selalu tak nak main the whole song atau with any backing track or play the song on Facebook sebab ada isu copyright. Isu copyright tu maksud dia, kalau saya mainkan, Facebook boleh flag video tu melanggar copyright. Ada orang akan play aja lagu-lagu copyrighted ni on Facebook, tapi ada kemungkinan video tu akan dipadam. Jadi kalau saya buat video ni, lepas habis tu Facebook flag, video ni kena padam. It waste my time dan you tak dapat tengok balik video ni. Dan sebab tu saya tak main lagu copyrighted. Ada orang, saya tahu, ada ramai orang akan main lagu-lagu copyrighted on Facebook. Kadang-kadang tak ada apa-apa hal, tapi ada-ada masa dia akan delete. Dan ada-ada masa dia akan delete the whole channel, the whole page. Dan sebab tu saya tak main, okay? And also, kalau saya tak tahu lagu tu, I don't want to like musnahkan. Cover,
you boleh cover, tapi the thing is, kalau you cover benda tu kan, ada kemungkinan kalau cover tu kena flag sebab copyright, dia akan dipadam. Kalau you main macam dekat-dekat dengan original kan, dia akan tu kan. Paling senang nak kena flag kan kalau you pakai backing track yang bunyi macam original. Kalau you main instrumental, kadang-kadang most of the time dia tak kena flag. Tapi saya tak nak risiko tu sebab saya nak mengajar, I nak mengajar korang. Jadi kalau saya nak mengajar awak dan saya buat benda tu, saya letak satu cover, you suka dalam masa 30 minit ni kan, like, oh, masa live dia abang ni, Cikgu Az main lagu ni, lepas tu kena delete, my whole channel hilang kan. Nanti you pun rugi, tak dapat tengok all this video. Dah beratus video saya buat. Jadi tu every time saya kena explain, saya very risk adverse. So saya tak suka buat cover sebab tak nak benda tu kena delete tu. And also, first and foremost, saya tak tahu part tu. Ashrul, that's a good question. Salam tuan, sekadar bertanya, berapa lama tempoh masa seorang mahir chord strumming dan plucking? Okay, jawapan ni macam ni. Berapa jam sehari you berlatih? Itu satu. Nombor dua, apa you berlatih? Nombor tiga, you berlatih secara betul ke tak? Nombor empat, you rakam tak sesi latihan you? So, katakan ada dua orang tengah belajar main gitar kan. Seorang tu, dia belajar dengan cikgu. Dia rakam sesi latihan dia. Dan dia praktis 4 jam sehari. Seorang lagi, dia belajar sendiri daripada YouTube. Dia praktis 30 minit tiap 2 hari. Lepas tu, ada-ada masa dia tak nak, dia praktis pun dia tak record dia punya playing. So, dua orang tu, dia main gitar selama setahun. Tapi seorang tu, dia berlatih dengan cikgu, berlatih dengan rakam, berlatih dengan praktis secara betul, berlatih dapat feedback. Dan seorang lagi tu, dia belajar YouTube ikut suka time dia kan. So, berbeza. So, susah saya nak cakap. Kita akan, you practice setahun, you practice setahun, you akan jadi terror. Tak boleh, sebab ada orang practice setahun, dia practice cara lain. Macam saya cakap, berapa lama nak pandai drive kereta? Ada seorang tu, dia drive setiap hari, dia practice. Seorang lagi, seminggu sekali dia dapat pinjam kereta mak dia. Dia memandu. So, macam mana nak terror kan? How to smart practice? Pilih kelemahan you, dan practice benda yang you lemah, dan rakam sesi latihan. Dan yang paling bijak sekali, kalau you dapat cikgu yang boleh dengar balik permainan you. Yang kelemahan bila macam video macam ni ataupun YouTube kan, you boleh tengok cara cikgu tu buat atau gitaris tu buat, tapi you tak dapat feedback. Bila you dapat feedback daripada seorang guru tu, dia akan tentukan apa you buat salah, apa you benda yang tak betul. Okay, I'm gonna answer one. Indra Putra, tengok untuk lembut jari jemari, tengok video senaman gitar dekat YouTube channel saya, youtube.com/azsamad. Tu ada whole series dalam 9 ke 12 video senaman gitar. Daniel Ashraf tanya, normal ke seseorang tu mahir chord tapi strumming dia tak betul? Normal. Ada orang pandai chord tu tak pandai strumming. Ada orang pandai strumming tak pandai chord. Okay, jom kita go step practice tu macam mana. Okay, katakan saya nak belajar satu. Okay, katakan saya nak belajar ni 6 kan yang saya tunjuk ni. Contohnya saya nak latih tu. Jadi saya nak make sure saya boleh buat tu dengan tone yang sedap. So, saya boleh. Qayyum, betul praktis. Tapi praktis dan rakam, bukan praktis saja. Sebab kalau kita praktis benda yang salah, kita akan menjadi lebih buruk permainan kita. Kalau kita praktis benda yang betul, dia akan tu. Dia betul praktis, tapi kena praktis secara betul. Sebab ada orang dia main 10 tahun pun still bunyi macam beginner. Ada orang baru main setahun dia bunyi macam more advanced player. Lubasa, sure. That one I can solo. Thank you.
Pernah. Ya, Samsia, macam mana main gitar tak tengok tangan sendiri? Saya dah tahu fingering kat mana. Jadi saya rasa pegang A minor. Kalau saya pejam mata pun saya tahu fingering dia. Kalau A minor pentatonic. Kalau A harmonic natural minor. Kalau A harmonic minor. Kalau E7. A minor berada. Jadi kena apa? How do I say? Kena practice. Kena practice sampai tak boleh tak tengok lah. So kalau tengok atas pun sampai selesa. Terima kasih Rofizan. Tak boleh main lagu tu, sorry. Kapan kita menggunakan modes? Pada setiap chord yang yang sesuai tu, modes tu adalah jenis scale. Jadi kalau ada kesesuaiannya, kita boleh pakai. Contohnya kalau A minor, kita boleh pakai A pentatonic. Dan kita juga boleh pakai A natural minor atau A Aeolian. Atau boleh pakai A Dorian. Bergantung dengan chord dan sound yang kita ingin dapatkan. Untuk modes, kalau sesiapa berminat dapatkan, ada satu course saya buat. Just gonna put the link sini. Kunci modes untuk gitaris. Kunci modes untuk gitaris. Satu. So, saya baru letak link di sini. Kepada sesiapa yang teringin belajar modes. Okay. Okay, ada apa-apa soalan tambahan? Saya boleh ambil, maybe. Terima kasih bandel Taman Angsana Kulim. Okay, saya akan ambil maybe 1-2 soalan lagi. Bandel Taman Angsana Kulim. Cikgu, apa maksud arpeggios A dominant 7-9? Please answer you. Sure. So, A7 adalah chord dominant A, C sharp, E, G. E, G, A, C sharp, E, G, A, C sharp, E, G, A. Okay, itu adalah A7. Bila A7 dengan 9 tu, dia tambah satu lagi note. A, C sharp, E, G, B. B itu adalah 9. A, C sharp, E, G, B. Jadi kalau kita main dengan 9, kita akan main A, C sharp, E, G, B. Sini, A, C sharp, E, G, B. Arpeggio dia. Sekejap, saya tengok. Saya miss tak part of the question. Yeah, that's the arpeggio lah. A, C sharp, E, G, B. Itu ada 9. So A, 5,
4, 7, 5, 4. Lepas tu kalau kita buat second octave, 7, 6, 5, 8, 7. Amy Rahimi tanya, cikgu pernah backup Sheila Majid? Sekali aja. Masa dekat college, masa dekat saya dekat International College of Music, ICOM, saya pemain gitar untuk tribute untuk Sheila Majid. So show tu is untuk penghargaan lah, macam kita nak menghargai muzik Sheila Majid. Sheila Majid tetamu khas untuk acara tu. Jadi dia ada nyanyi guest on dua lagu. I think saya main untuk lagu Dia dengan lagu apa lagi, ya? Ada satu lagi lagu Sheila Majid, saya lupa which song. Tapi itu bukan show Sheila Majid, ha? Itu adalah show waktu saya belajar college dulu. Tapi sempatlah accompany Sheila sekali tu aja. Saya tak pernah accompany untuk show dia. Kawan-kawan saya ada yang main untuk Sheila Majid. Sama-sama bandel Taman Angsana Kulim. Okay. Shah Jihan Afris, macam mana nak belajar buat solo sendiri cikgu? Saya ada satu playlist dekat YouTube, Asas Solo Lead Gitar. Pergi tengok video dekat playlist tu dekat youtube.com/azsamad. Ada dalam, I don't know, berapa, 50 video ke macam tu. Asas Lead Gitar. Sekejap lah, saya tengok berapa video. Tapi dekat YouTube channel saya Ada playlist tu. So my best suggestion is pergi tengok tu untuk dapat asas dia, sebab topik tu sangat luas. Tak nak buka pula. Mana playlist dia? Asas Pentatonic. Wait, saya letak kat tepi je. Library. Asas kita, bukan asas chords. Ah, tajuk playlist tu dekat YouTube, Jom Belajar Solo Lead Gitar. Ada 57 video dalam tu, video free. So, tolong tengok video tu, tu akan jawab soalan you satu persatu. Kalau berminat nak dapat, nak belajar step by step melalui my courses, first course yang saya recommend dapatkan Rahsia Jadi Hero Major Skills. That one is the one yang saya recommend. Siapa-siapa nak belajar lead gitar, nak memahami fretboard, dapatkan course Rahsia Jadi Hero Major Skills. Kalau rasa-rasa tak ada budget nak beli, then start dengan video saya dekat YouTube tu, dekat playlist tu, Jom Belajar Solo Lead Gitar. Itu jawapan dia. Boy Fazli tanya, macam apa beza harmonize in 3rd, 6th dengan 4th? Beza dia adalah dua note yang you pilih. Kalau kita pilih, kita harmonize contohnya E, D dan C, kita harmonize in 3rd, E dengan note C, 2/3. Kalau 6th, E dengan G, D dengan F, C dengan E. Dia. Kalau 4th, 4 note. So lain beza dia. 2/4, ni 3rd. Dan ini adalah 6. Jadi sound dia berbeza, bunyi dia berbeza, sebab dua note yang kita pilih tu adalah berbeza. Terima kasih Koi. Deacon Carey, apa tips untuk visualize interval setiap chord, contohnya any chord shape? So saya akan recommend my system, which is I call CHAS, Chord Arpeggio Scale. Maksudnya, kita pilih satu chord yang nak belajar. Contohnya kita nak belajar A major. Kita mula dengan chords tu dulu. So kita pegang A major. First kita kena tahu semua notes dalam chord ni. A, E, A, C sharp, E, A. Kena tahu nama notes dia. Lepas tu you kena tahu interval dia. So ni root, fifth, root, third, fifth, root. Lepas you dah tahu interval dalam chord shape yang you mainkan tu, lepas tu you belajar interval daripada root ni apa. So saya selalu recommend mungkin belajar scale dia lah. Mula dengan major scale. Second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, root. Lepas tu mula lagi satu. Root, second, third, fourth, fifth, sixth, major seventh, root. Lepas tu, kalau you nak mainkan dua note, you kena tahulah apa note sixth dengan root. Fourth dengan root. Fifth dengan root. Fourth dengan root. Third dengan root. Second dengan root. So, kita mula dengan major scale. Sebab tu saya recommend siapa-siapa yang nak belajar pasal fretboard visualization tu, mula dengan Rahsia Jadi Hero Major Scales. Dan gunakan chord sebagai asas dia. So, root, fifth, root, third, fifth, root. Kalau
Kalau minor, root, fifth, root, flat 3, root, fifth. Kalau minor 7, root, fifth, flat 7, flat 3, 5, root. So, gunakan chord tu dulu. So, you can do that with any chord. Semua chord you boleh buat macam tu. Dia akan just makan masa. Satu lagi course yang maybe helpful is teknik hafal notes gitar. Tu pasal hafal notes gitar, rahsia jadi hero major skills is untuk memahami fretboard dalam bentuk major. Daripada major tu, you can faham yang the rest. Pick up apa sesuai untuk gitar elektrik, bergantung dengan style music you suka. So, terlalu banyak pick up. So, you kena tengok gitaris mana you suka, apa pick up dia pakai, dan maybe start daripada situ. Bandel Taman Angsana Kulim. Cikgu, apa maksud slash dengan kurungan dalam music? A7/9. A7 dalam kurungan 9. Hampir sama. Selalu dia buat slash tu, kalau dia 6/9 dia buat slash. Kalau 7/9 dia tak buat slash. 7 dia 9 tu is dalam bracket tu, kurungan tu, sebab dia nak cakap 9 tu adalah tension kepada chord tu, note tambahan kepada chord tu. Kalau 6/9 dia akan buat slash. Satu lagi slash tu selalunya untuk inversion. So G over B, C over E selalunya. Okay, I answer one more question. Sama-sama Shah Jihan. Tips gitar. Yes, I mean, Daddy, bukan semestinya practice 4 jam sehari lah. It can be setengah jam, it can be sejam, it can be 2 jam. Ada orang practice 8 jam. Tapi yang penting tu bukan amount of time you practice, tapi consistent tak. Kalau you practice setengah jam tapi setiap hari, lebih bagus dari 5 jam waktu Sabtu aja contohnya. Sedikit setiap hari tu lebih penting, sebab dia akan memberikan you kebolehan untuk improve. Sebab gitar ni antaranya is muscle memory, dan muscle memory ni macam sukan. Kalau you practice setiap hari, you akan lebih bagus. Lebih kepada, bukan kepada jam dia, tapi lebih kepada consistent ke tak. Sama-sama Zarif. Salam, selamba aja. So kalau you learn something from this video, dua benda I would recommend, nak minta tolong. Kalau you learn something, type nombor satu supaya saya tahu bila saya scroll down, saya tahu that you learn something from the video. Dan satu lagi is tolong share video ni dekat your timeline supaya kawan-kawan you yang main gitar mungkin boleh belajar juga from this video. Okay, so tolong type satu kalau you learn something, dan tolong share kalau you rasa video ni mungkin membantu kawan-kawan you. Ikmal tanya, saya tak pandai plucking. Saya ada satu course which is called Asas Guitar Fingerstyle. I know I sound macam kedai gitar, macam kedai jual course kan. Tapi sebab saya dah buat satu course pasal tu. So maybe next time saya akan buat lagi video basic pasal plucking. Tapi sementara ni, the best thing I can recommend is kalau you berminat nak belajar plucking kan, check out course Asas Fingerstyle Guitar. Itu, the video is a hour punya video, Fingerstyle. And dia bagi benda-benda yang paling penting lah. Okay, saya baru letak link dia. Satu, I can show you one tip. One basic exercise is kalau you letak ibu jari kat sini, dan IMA, index middle ni, kita letak kat jari 3, tali 3, 2, 1. Lepas tu kita buat plucking exercise macam ni. T, I, M, A. Okay. Dan jari ni semua dia datang balik kepada pada tangan kita betul. So dia, itu latihan asas dia. Dan bila kita boleh tu kan, rest 2, 3, 4, P, I, M, A, rest 2, 3, 4. Kita boleh tukar chord. Kalau sebab kat C contohnya, A minor, F. So kalau saya buat dengan a bit of groove, satu pattern ya, jadi tu. Bila add hammer on, tu, pull off.
latihannya, asasnya macam boring ah, tapi benda tu berguna. So boleh start dengan tu. Salam Han Rizal. Cikgu minat band Uzab, Canadian band. Sorry, saya tak pernah dengar band tu. Banyak band saya tak tahu. Pentatonix. Pentatonix, saya baru buat video siang tadi. Kalau you tengok video yang saya buat just before this one, saya explain Pentatonix, mana Pentatonix dalam tu. Okay. Shh, Remy, scale blues apa yang paling basic? Paling basic would be this one. A minor blues. A, C, D, D sharp, E, G, A. Okay? So A, C, D, D sharp, E, G, A. So kita boleh dapat sound macam. Kalau kita continue. Kita scale dia. A, C, D, D sharp, E, G, A. Sama. A, C, D, D sharp, E, G, A. So tu satu skill. Jeff Abdullah, cikgu Asamat macam mana nak belajar major fretboard dan menghafal chord? Dua kuas saya I recommend. Dapatkan rahsia jadi hero major skills dan kuasa chord progression major skills 1, 2, 3. Itu ajar cara faham fretboard, rahsia jadi hero major skills, dan kuasa chord progression major skill tu ajar teori memahami chords. Tapi kalau you tak nak get the course yet, the basic tip is pilih satu chord dan you kena tahu setiap note dalam chord tu. Contohnya kalau saya main chord ni kan, saya kena tahu ni D, A, D, F sharp. Saya kena tahu fungsi dia. Root, fifth, root, third. Lepas tu saya, kalau saya main, let's say tukar jadi D major 7 kan, D, A, C sharp, F sharp. Jadi you kena tahu nama note tu, fingering dia, nama note, fingering dia, fungsi note tu. Tu cara dia. Kalau nak bunyi rock, memang kena pakai pedal ke? Kalau nak distortion chorus, ya kena pakai pedal. Terima kasih semua yang type 1. Alhamdulillah. Salam Travel Pentamid. Yes, setuju Han Rizal. Uzab jazz tu cikgu jazz rock. Ya, sorry saya tak familiar. Ali Bata kenal tak? Siapa yang tak kenal Ali Bata kalau dekat YouTube? YouTube saya youtube.com/azsamad, A-Z-S-A-M-A-D. Saya akan letak link di sini. Sama macam nama saya, youtube.com/azsamad. So kalau video hari ini membantu awak, tolong type 1 so I know that dia membantu. Nombor 2 is tolong share. Dan nombor 3 is, kalau sudi, tolong like page saya dan follow supaya lebih ramai lagi. Bila lebih ramai orang follow, saya happy lah. It's just basically saya happy lah that ramai orang follow. Plus, you akan dapat notification lah bila saya ada buat live tu, dia akan keluar on your update. Yes, family chord memorize. Ya, yeah, itu dalam, tu ada cover. Ahmad Zakaria, Ali Bata is very good. He's very very good. Dia bagus. So itu komen saya. Dia amat-amat teror. That's all. Okay, so terima kasih sangat. Terima kasih kerana menonton video ni. Saya harap video ni membantu sedikit sebanyak. Topik utama hari ini was about interval, thirds and sixths. Dan saya harap boleh gunakan untuk apa, untuk kalau nak pakai untuk harmonize. Okay, again, seperti saya katakan, siapa-siapa yang kalau you baru mula main gitar, dapatkan my video langkah gitar girang 1 dan 2 tu untuk beginner. Siapa yang nak memahami fretboard gitar, dapatkan rahsia jadi hero major skills. Siapa yang nak fahamkan family chord, kuasa chord progression major skills 1, 2, 3. Okay, so thanks everyone. Kita jumpa dalam video akan datang. Take care. Selamat, make sure practice gitar. Dan ada apa-apa soalan, you can leave the comment tu. Saya cuba jawab seberapa banyak soalan yang saya boleh. Dan saya harap video ni membantu. Okay, take care. Bye-bye.